أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Ashabul Kahfi bererti penghuni gua. Kata ashab yang bererti kalimat jamak untuk sahib, orang-orang, dan al-kahf bererti gua. Jadi Ashabul Kahfi adalah orang-orang atau penghuni yang tinggal di gua. Kisah Ashabul Kahfi terjadi di sebuah kota Ephesus di negeri Romawi yang berada di wilayah Turki. Awalnya, negeri Ephesus dipimpin oleh raja yang baik, namun sejak ia wafat, negeri Ephesus dipimpin oleh raja Persia yang zalim bernama Diocletianus. Ia menakluki negeri Ephesus bertahun-tahun. Seluruh rakyat dipaksa untuk patuh. Jika ada yang tidak taat atau tidak mahu mengikut keinginannya, akan dibunuh. Dia memaksa rakyatnya agar menyembah berhala. Ketika itu muncullah 7 orang pemuda yang enggan menuruti kehendak sang raja. Lalu mereka membuat cara ibadat sendiri dengan menyembah hanya kepada Allah yang Maha Esa. Raja Diocletianus memerintahkan agar 7 pemuda itu ditangkap dan dibawa ke istana untuk dihukum. Kepada mereka hanya diberi 2 pilihan, kembali kepada agama berhala atau mereka dimalukan keesokan harinya di khalayak ramai keliling negeri dalam keadaan bogel tanpa pakaian. Tuhan Allah kepada pemuda Ashabul Kahfi. Dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala pada malamnya menjelang pagi, mereka dapat melepaskan diri daripada penjara dan menuju ke sebuah gua. Sepanjang jalan mereka berdoa, "Ya Tuhan kami, berikanlah dari sisi-Mu rahmat kepada kami dan sempurnakanlah petunjuk yang lurus bagi kami dalam urusan kami." Di dalam gua mereka ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala selama 209 tahun. Mereka tetap hidup walaupun berada dalam gua yang sempit, tanpa makanan dan minuman. Setelah lebih 3 abad ditidurkan, lalu mereka terjaga dan merasa lapar, sehingga mereka mengirim salah seorang sahabat untuk mencari makanan di kota. Kedudukan gua yang tidak begitu jauh dari kota, tetapi dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala, manusia pada zaman itu tidak dapat mengesan kedudukan mereka. Ketika membeli makanan, penduduk pada zaman itu segera dapat mengesan keberadaan mereka yang aneh berdasarkan rupa, pakaian dan juga mata wang yang digunakan. Pada zaman itu hidup seorang raja yang adil. Akhirnya terbongkarlah kisah Ashabul Kahfi dan seterusnya kesemua pemuda Ashabul Kahfi itu dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di awalan surah Al-Kahfi pada ayat nombor 10 terdapat satu doa yang dilafazkan oleh pemuda Al-Kahfi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan doa ini juga biasa kita amalkan dalam kehidupan harian kita. Doanya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, wahai Tuhan kami, kurniakanlah rahmat kepada kami dari sisi-Mu dan berikanlah kemudahan serta pimpinan kepada kami untuk keselamatan agama kami. Doa di atas bermaksud permohonan kepada Allah SWT agar dianugerahkan rahmat untuk berlindung daripada sebarang ancaman dan moga diberikan kemudahan, petunjuk serta pimpinan demi mempertahankan agama Islam. Antara manfaat doa tersebut adalah kita meminta perlindungan daripada Allah SWT daripada segala ancaman dan juga dipermudahkan segala urusan kita. Di manakah terletaknya peristiwa Ashabul Kahfi? Terdapat pelbagai perbahasan tentang lokasi terletaknya Gua Al-Kahfi. Pertama, di Ephesus, satu kota lama di Turki sekitar 73 km dari kota Izmir. Kedua, Gua Al-Batra di Palestin. Ketiga, Gua Rajim terletak 8 km dari kota Amman, Jordan. Namun pendapat ketiga adalah yang paling hampir dengan ciri-ciri yang diceritakan di dalam Al-Quran, seperti di dalam surah Al-Kahfi ayat 17 yang bermaksud, "Dan engkau akan melihat matahari ketika terbit cenderung ke kanan dari gua mereka, dan apabila ia terbenam, meninggalkan mereka ke arah kiri. Sedang mereka berada dalam satu lapangan gua itu. Yang demikian ialah
dari tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah. Sesiapa yang diberi hidayah, petunjuk oleh Allah, maka dialah yang berjaya mencapai kebahagiaan. Dan sesiapa yang disesatkannya, maka engkau tidak sekali-kali akan beroleh sebarang penolong yang dapat menunjukkan jalan yang benar kepadanya. Walau bagaimanapun, lokasi asal Gua Al-Kahfi ini bukanlah menjadi wadah utama yang perlu diperdebatkan, kerana iktibar dari peristiwa Ashabul Kahfi ini yang perlu dititik beratkan supaya kita dapat mengaplikasikannya sesuai dengan tuntutan di zaman kini. Seterusnya, pernahkah anda terfikir apakah hikmah Allah memilih anjing di dalam kisah Ashabul Kahfi? Sedangkan Allah meletakkan hukum bagi umat Islam adalah haram untuk memegang dengan sengaja atau memeliharanya. Dari kisah ini dapat kita lihat kekuasaan Allah di mana Allah berkuasa memberikan nikmat dan pertolongannya kepada sesiapa pun yang dikehendaki, dan juga berkuasa untuk melakukan apa saja yang dikehendaki. Seperti kisah anjing ini, selain semua pemuda Ashabul Kahfi, anjing ini juga mendapat kelebihan sama seperti mereka. Contohnya, mereka berasa kenyang dan ada pendapat mengatakan anjing ini juga ditidurkan dan memiliki sihat tubuh badan. Selain itu, dari kisah ini Allah mengangkat keistimewaan yang terdapat pada anjing, di mana kelebihan yang dimiliki anjing sebagai haiwan yang setia, taat, dapat mengesan musuh dari hidungnya, dan banyak lagi kelebihan anjing di mana dengan kelebihan tersebut, anjing ini dapat menjaga mereka dari pencerobohan musuh dan juga dapat menjaga pemuda-pemuda Ashabul Kahfi dari haiwan berbisa yang ada di gua. Dan itu, dari kelebihan anjing, kita juga dapat mengetahui larangan dan apa yang dibolehkan oleh umat Islam terhadap haiwan ini. Contohnya, umat Islam dibolehkan untuk memberi makan, menyelamatkan jika perlu, menjaga tanaman dan ternakan di kebun, dan juga boleh digunakan sebagai alat untuk memburu, namun perlu dilatih. Hikmah yang dapat diteladani dari kisah Ashabul Kahfi adalah kegigihan hati dan tingginya keimanan mereka miliki untuk tetap milih iman kepada Allah meskipun dengan ancaman yang kejam sekalipun tidak akan melunturkan keimanan mereka terhadap Allah. Selain itu, Allah SWT akan memberikan pertolongan dan kemudahan bagi mereka yang sentiasa menjaga keimanannya dari kekafiran. Oleh itu, kita harus berani mempertahankan tetapnya akidah yang kita miliki. Seterusnya, membuktikan kekuasaan Allah SWT dan makin percaya akan terjadinya hari kebangkitan. Akhir sekali, kita harus selalu yakin atas pertolongan Allah yang akan datang di waktu yang tepat dan cara yang tepat, bahkan dalam waktu dan cara yang paling kita anggap mustahil sekalipun. Bagi Allah, tidak ada hal yang mustahil kerana Allah adalah Zat yang Maha Kuasa di atas segala sesuatu di muka bumi ini.